Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Kali ini kita nak belajar tajuk tumbuh-tumbuhan untuk murid-murid tahun 1. Jom kita belajar. Okey, mula-mula cikgu terangkan, kita akan belajar 4 perkara tentang tumbuh-tumbuhan. Yang pertama ialah jenis urat daun. Yang kedua ialah jenis batang. Yang ketiga ialah jenis akar. Dan yang keempat ialah jenis tumbuhan berbunga atau tidak berbunga. Okey, baiklah, di sini murid-murid boleh tengok beberapa contoh jenis urat daun. Dan yang pertama ini ialah urat daun jejala. Ada 3 gambar daun yang semua uratnya jenis urat daun jejala. Seterusnya ialah jenis urat daun selari. Juga ada 3 gambar tumbuhan di sini yang menunjukkan jenis urat selari. Okey, berikutnya ialah jenis batang tumbuh-tumbuhan ya murid-murid. Tumbuh-tumbuhan ada batang berkayu ataupun batang tidak berkayu. Untuk tumbuhan batang berkayu, ada 3 gambar cikgu berikan di sini termasuk pokok kelapa, pokok mangga dan juga pokok durian. Manakala 2 contoh tumbuhan yang batang tidak berkayu, cikgu berikan contoh ialah cendawan dan juga pokok pisang. Seterusnya mari kita tengok pula jenis akar. Tumbuh-tumbuhan ada 2 jenis akar iaitu akar serabut dan juga akar tunjang. Untuk contoh akar serabut, cikgu paparkan di sini pokok bawang dan juga pokok serai. Okey, di sini juga cikgu tunjukkan bagaimana rupa akar serabut supaya murid-murid senang faham. Di sini pula ialah rupa paras bagaimana akar tunjang. Okey, contoh tumbuhan yang mempunyai akar tunjang ialah pokok bayam. Okey, di sini tiada gambar pokok bayam tapi ini adalah bagaimana rupa akar tunjang termasuk lobak merah. Ya, pokok lobak merah. Seterusnya kita nak tengok tentang tumbuhan berbunga atau tidak berbunga. Okey, di sini cikgu paparkan contoh gambar 2 tumbuhan berbunga dan juga 2 tumbuhan tidak berbunga. Okey, tumbuhan berbunga banyak kita dapat tengok di sekeliling kita ya, bunga raya, bunga kembang pagi, bunga kertas. Okey, di sini untuk tumbuhan tidak berbunga pula, cikgu bagi contoh pokok paku pakis dan juga lumut. Baiklah murid-murid, bersama nota ini cikgu kepilkan 4 latihan dan kamu akan dibimbing oleh guru mata pelajaran sains kamu ya. Itu saja untuk tajuk kali ini daripada cikgu dan cikgu akan tunjukkan sedikit contoh petikan video untuk murid-murid belajar tajuk ini. Baiklah murid-murid, itulah tadi nota untuk pembelajaran kita pada hari ini dan bersama ini cikgu kepilkan 4 latihan yang boleh dijawab oleh semua murid. Jadi murid-murid akan dibimbing oleh guru mata pelajaran sains kamu ya. Dan ada juga cikgu kepilkan di sini sedikit video pembelajaran tajuk tumbuhan oleh anak murid cikgu. Itu saja untuk hari ini. Terima kasih. Yang dalam pak? Pasu. Okey. Batang dia keras ke lembut? Lembut. Okey, cuba pegang bunga tu. Okey. Tumbuhan. Urat jejala ke urat selari? Urat selari. Urat jejala ke selari? Selari. Jejala ke selari? Selari. Lagi sekali? Pandai urat daun selah. Okey, pegang. Cikgu nak ambil gambar. Pegang. Okay. Tengok daun dia urat jejala ke urat selari? Selari. Tengok urat daun jejala ke selari? Jejala. Jejala.
kepala pandai. Okey, bangun. Siapa dah dapat bunga, pegang. Dah dapat daun, pegang. Bangun. Saya ada bunga. Dah dapat bunga je. Daun je dah lah.